Kita rosak lagi kereta. Banyak kali dah rosak kan. So hari ni pergi Terengganu kan guys semua. Tu tunjuk sana. Pergi Terengganu kan. Yeah. Okay guys. So Lami, kita kena ada spiritnya ni tau. Kadang kereta ni dia rosak-rosak, kita kena repair, kena bagi duit, kena bagi duit kan. So kita cakap kereta ni, wahai kereta, kau ingat kalau kau rosak aku nak give up kan? Tu sama ada kau yang give up atau aku give up. So aku pastikan kau give up tu. Kita bawa dia selagi dia boleh, boleh bawa, kita bawa sampai relai, kita bawa lah kan. So hidup ni macam tu guys. Kadang macam dalam bisnes ke, dalam kita buat bisnes ni, kadang ramai orang reject ke. Kadang kita ajak kawan-kawan kita untuk belajar meniaga dengan kita pun dia orang reject, customer reject kita. So kita kena ada satu semangat dalam jiwa kita. Eh customer, kau ingat aku nak give up ke? Kau reject aku hari ni, kau ingat aku nak give up? Bukan cakap ada, cakap dalam hati kan. Jadi kita punya spirit. Jadi macam saya pernah hilang duit buat bisnes. Saya pernah kena panggil dengan LHDN, bank call kan. Saya cakap, bank, bank, ingat saya nak give up ke bank? Kan, so kita kena call dengan property owner, sewa lambat kan. So kita tak boleh give up. Okay, sebab semua orang kereta ni, semua benda nak kita give up. Tengok berapa banyak lah, tengok ada receipt, berapa banyak repair. Laimi umur berapa? 20 tahun. 20 tahun dah start repair kereta. Style lah tu. Hari ni kena saman kan? Nak pergi mahkamah Seremban sebab nak bayar saman. Okay, so bercakap dekat naik mahkamah tau, saya ada wahai tuan hakim, saya takkan give up. Berapa saya kena bayar ni, saya bayar. Tapi saya tetap akan berniaga kak. Saya takkan give up. Pergi Terengganu pun kena saman lagi. Naik lagi. Jangan give up. Boleh guys? Boleh. Okay, yeah. Sama ada kita hidup berjuang atau mati mengalah. Okay, hidup ni keras, tak bagi chance kat kita. Kan, so customer ingat kita nak give up? Takkan give up. Dia halau kita pergi sana. Dia halau tak boleh berniaga sini, sana kita pergi. Takkan. Sini tak boleh, sana kita pergi. Sama ada dia orang give up terpaksa beli, ataupun kita give up berhenti berniaga. So dah tentulah dia akan give up terpaksa beli. Betul lah. Betul. Okay, syukurlah kita punya meeting pagi ni. Just by that guys. Just ni Darus. Yes, ni Darus. Ni Darus. Darus asal daripada Pekanbaru, Indonesia. Tapi dia lahir di sini, ada IC biru. Hari ni dia akan pergi Terengganu, niaga di sana. Darus tanya saya, "Tuan, saya nak pergi Terengganu ni, pasport tak ada." Nampak dia seronok tu datang sini. Ada pengalaman dapat pergi Terengganu tanpa buat pasport. Style tu, ramai orang terpaksa buat pasport, kita tak bayar. Tanya dulu. Saya tuan. So, kami ada nasihat sikit untuk kawan-kawan. So, kat sini Tak jaga. Tak jaga. Tak jaga. So, kat sini kita kalau nak cari kawan tu, cari environment macam ni lah, positif. Sakit. Cuma positif tak boleh. Terlebih takut makan badan. So, alhamdulillah saya hari ni first time pergi Terengganu guys. Yeah! Pastikan orang Terengganu. Sama ada mum give up, aku give up. Oh. Datang. Kutunggu aku datang. Okey. Itu saja guys. Ali Walter. Walter Trading. What up?